Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami wakil daripada kumpulan 2 dan kumpulan 5 bagi subjek sosiologi pendidikan di mana kami akan membentangkan berkenaan dengan peranan guru dalam meningkatkan pembelajaran pelajar yang menghadapi masalah pembelajaran iaitu kajian kes grade D dalam subjek sains. Kita pergi terus kepada pengenalan. Menurut kajian yang dikeluarkan Uh, menunjuk statistik tahunan yang dikeluarkan bahawa terdapat hanya 15, sekitar 15% pelajar tingkatan 4 akan memilih aliran sains Manakala kajian PISA 2018 meletakkan markah sains Malaysia di uh, jumlah pungutan mata 438 Iaitu ranking ke-52 daripada 79 negara Oleh kajian daripada UKM pula menunjukkan kelemahan penguasaan asas sains di sekolah rendah menyebabkan ramai murid menganggap bahawa mata pelajaran ini sebagai satu mata pelajaran yang sukar di mana mereka tidak mahu untuk menyambung pengajian dalam aliran sains dan sekaligus akan a uh, menjejaskan bakat-bakat uh, negara dalam masa akan datang untuk berinteraksi dan berada dalam aliran sains. Di mana isu kemerosotan prestasi sains mesti diberikan perhatian. Contohnya, seorang pelajar tingkatan 5 yang mendapat grade D dalam SPM Sains memerlukan pendedahan berkenaan dengan punca masalah serta pelaksanaan intervensi segera bagi mengelakkan bahawa uh, data dan statistik ini akan berterusan sehingga ke generasi seterusnya. Kita pergi terus kepada latar belakang kajian kes antara faktor-faktor yang mempengaruhi uh, berlakunya ataupun terdapatnya jumlah pelajar yang mendapat grade D dalam subjek sains antaranya adalah uh, disebabkan oleh faktor akademik di mana Asal daripada kurang penguasaan asas, asas-asas sains tidak dapat dikuasai uh, daripada tingkatan-tingkatan lebih bawah ataupun di peringkat sekolah rendah ataupun menengah rendah, mereka gagal untuk menguasai penguasaan asas sains yang menyebabkan uh, mereka uh, gagal untuk menguasai subjek sains uh, selain daripada teknik ulang kaji tidak berkesan serta minat belajar yang rendah yang mana kajian ini menunjukkan bahawa cara pembelajaran pelajar adalah faktor utama kegagalan dalam mata pelajaran sains. Selain daripada itu, faktor emosi turut mempengaruhi kegagalan seseorang dalam mengambil mata pelajaran sains di mana murid berasa kecewa dan takut gagal, di mana motivasi pelajar lemah dan serta tekanan mengikut silibus yang agak berat mengurangkan keyakinan diri. Sokongan rakan sebaya atau keluarga untuk belajar sains pula mungkin dilihat agak kurang pada saat ini. Selain daripada itu, faktor persekitaran ataupun faktor luaran turut mempengaruhi di mana antaranya mungkin disebabkan oleh sekolah yang mempunyai bilangan pelajar yang ramai guru yang sibuk mengajar ataupun mengejar sukatan berbanding daripada mengutamakan pemahaman aa, seseorang pelajar, selain daripada kemudahan makmal ataupun fasiliti pembelajaran sains yang agak terhad. Kala-kala Anak di rumah pula gangguan persekitaran pembelajaran yang tidak kondusif seperti gangguan pribadi, aa, tiada tutor ataupun permasalahan-permasalahan melibatkan aa, kekurangan sosioekonomi keluarga yang menyebabkan mereka perlu fokus kepada perkara lain yang bukan perkara akademik yang seharusnya menjadi tumpuan mereka pada era persekolahan. Saya serahkan kepada sahabat saya. Right lah. uh, baiklah kita akan bergerak ke statistik kajian. Mengikut stat statistik kajian yang daripada trend prestasi sains Malaysia PISA 2006 hingga 2022, uh, kita dapat lihat daripada tahun 2002, 2006 ke 2012 hanya ada sedikit peningkatan uh, Uh, bi, apa pelajar minat dalam bidang STEM atau sains. Tapi bila kita lihat dalam pada tahun 2015 Kenaikan itu sangat drastik yang mana daripada 40-21 orang menjadi 443 orang. Itu adalah prestasi yang tertinggi yang dicapai pada tahun tersebut. Tapi uh, berikut menurunnya, ta, apa meningkatnya tahun, kita dapat melihat trend itu trend minat pelajar itu pun juga semakin menurun yang mana terdapat penurunan ketara pada tahun 2022 iaitu hanya seramai 416 orang sahaja yang menandakan kemerosotan kemerosotan dalam pemahaman sains. Okey baiklah. melihat daripada statistik kajian tersebut kita akan analisis permasalahan permasalahan yang berlaku daripada kalangan pelajarlah. So kita tengok kepada, so kita akan cover uh, tiga tiga point iaitu silibus dan kaedah PDP, motivasi dan sikap dan guru dan pembelajaran. Okey daripada segi silibus dan kaedah PDP, uh, dilihat uh, kenapa pelajar ini uh, minat uh, kemer kemerosotan dalam pemahaman sains itu kurang adalah disebabkan kurikulum yang terlalu padat guru kerja silibus tapi bukan kefahaman. Bila kita tahu sekolah banyak sangat program dan cikgu pun tak sempat nak kerja nak, nak habiskan silibus dalam masa yang ditentukan so uh, inilah menjadi punca kenapa uh, murid tidak minat dalam sains yang ketiga uh, pelajar hafal fakta bukannya faham konsep kerana subjek sains dikata dimomokkan uh, dengan pemikiran yang kata oh uh, sains ni susah su susah nak faham dan so, uh, end up diorang akan uh, hanya menghafal untuk uh, Uh, perperiksaan semata-mata dan last sekali adalah kurang masa ulang kaji dan latih tubi uh, next point is uh, motivasi dan sikap murid-murid uh, menganggap uh, sains ini sukar dan membosankan kurangnya pendedahan kerjaya STEM motivasi belajar yang sangat rendah dan hanya kenal kerja tipikal sebagai doktor jurutera yang mana sangat common lah dia tidak pekerja-pekerja uh, ini tidak menyeluruh ke arah STEM tu Uh, dan yang ketiga adalah guru dan pembelajaran uh, pelajar mudah hilang minat sebabkan cikgu yang tidak uh, uh, apa orang cakap tu interaktif semasa pengajaran gaya belajar pelajar yang tidak dipadankan dengan betul yang mana mungkin ada budak ada ada, ada pelajar yang suka bergerak ada pelajar suka mendengar audio uh, ada budak ada, ada pelajar yang suka uh, seni yang mana saya rasa untuk yang masalah ini guru-guru perlu uh, menganalisis setiap pelajar itu apa kelebihan-kelebihan pelajar dan apa minat-minat pelajar untuk kita tarik minat dia orang dalam apa-apa sains. Uh, yang ketiga adalah kaedah guru tidak serasi dengan pelajar. Itu apa yang saya kupaskan tadi dan pencapaian pelajar jadi rendahlah disebabkan uh, pelajar tidak nampak yang uh, cikgu itu ada usaha untuk menarik minat mereka so mereka cakap oh, tak apalah uh, subjek ni dah susah so kita hafal dan apa yang dapat markah tu dapatlah. That's why lah uh, pelajar tak sangat berminat dengan sains sebab uh, kurang nampak lah uh, minat yang cikgu cuba tunjukkan dalam subjek sains ni. So bergerak ke seterusnya. Okay terima kasih Arif. Seterusnya apabila kita melihat daripada statistik penurunan dan juga pemasaan daripada analisis masalah kita sebagai guru perlulah mencari inisiatif dan memainkan peranan kita sebagai seorang guru saya ingin mengupas lima uh, peranan guru di dalam mengatasi masalah uh, kecurangan ataupun kemerosotan yang yang berlaku di dalam subjek sains itu sendiri. Yang pertama sekali adalah intervensi akademik Yang pertama sekali, guru boleh melakukan aktiviti pentaksiran awal. Yang kedua, sediakan kelas remedial dan modul tambahan dan gunakan spiral teaching untuk ulang kaji. I, hal ini kerana uh, setiap pelajar itu sendiri merupakan uh, mempunyai latar belakang yang berbeza. So, sebagai seorang guru kita boleh boleh melakukan pendedahan awal iaitu melakukan kuis pentaksiran awal untuk mengetahui pelajar mana yang terbaik untuk melanjutkan pada sains mana pada mereka ada ada pelajar yang untuk kebidang uh, ke bidang sastra yang kedua adalah sokongan emosi. Kadang-kadang pelajar-pelajar ini juga dimumukkan oleh uh, emosi macam oh kau tak pandai, oh kau Oh, kau tak pandai. Aku tak payah masuk sign. Oh, tak payahlah nak kerja hebat. So, kita sebagai seorang guru, Perlu beli sokongan emosi. Yang pertama adalah, walaupun sekecil-kecil uh, kejayaan, kita perlulah beli pujian atas usaha pelajar itu sendiri. Yang kedua, sebagai kaunselor, anda perlulah mengadakan sesi kaunseling, ringkas dan pementori. Hal ini, kita boleh rujuk daripada sesi-sesi lepas ataupun pengalaman yang lepas, kita mungkin akan ada uh, kemotivasi macam macam mana kita nak meningkatkan diri sebab uh, setengah individu mungkin berasa lemah diri eh, atau kurang rendah, rendah diri dengan mengatakan oh aku tak pandai sains kenapa aku nak sambung macam ni oh ah uh, uh, sains ni tak nampak dia punya masa uh, dia punya future nanti so kita sebagai seorang guru punlah memberi uh, motivasi kepada mereka bahawa bila sains ini meluas iaitu yang seterusnya adalah ini akan meningkatkan keyakinan pelajar secara konsisten dan ketiga adalah kaedah pengajaran berbeza. Seperti yang saya sebut uh, sebelum tadi iaitu setiap pelajar itu mempunyai latar belakang yang berbeza. Oleh itu guru perlu mempunyai inisiatif yang berbeza untuk memberi bentuk pengajaran dan pembelajaran dalam menyampaikan ilmu sains itu sendiri. Yang pertama adalah kita boleh mengamalkan aktiviti makmal dan demonstrasi. Bukan hanya tertumpu kepada tradisional punya method iaitu hanya kertas sahaja tapi mungkin uh, aktiviti yang kinestetik ataupun pergerakan untuk melatih para pelajar bergerak dan juga demonstrasi dalam satu satu perkara itu sendiri dan menggunakan model 5E dan pembelajaran berasaskan projek. Ini dapat bukan, bukan sekadar menarik minat pelajar itu berkaitan sains tapi kita dapat mengasah dan mengetahui kreativiti pelajar dan inovasi pelajar dalam bidang sains itu sendiri. Seterusnya adalah pemantauan berkala kita sudah melakukan test, kita sudah melakukan setiap pengajaran yang berbeza sebagai seorang guru, kita buat pemerintah skala untuk mengetahui perkembangan uh, setiap murid itu sendiri jika ada pelajar yang tercicir kita boleh membantu mereka daripada inisiatif mungkin uh, kita buat peer session ataupun kita boleh melakukan uh, sesi one to one, maksudnya luar sama ada kenapa dia tak faham, apa yang tak faham mungkin, mungkin bukan masalah besar yang mereka tak faham mungkin uh, permasalahan pelajar-pelajar ini kurang memahami ilmu sains mostly adalah daripada mereka tidak mengetahui ataupun mereka tidak kuat dalam bentuk asas mereka itu sendiri. So apabila asas itu tidak mencukupi, ia, ia akan drag pergi ke uh, apabila topik-topik selanjutnya yang berkaitan akan mengurangkan uh, ilmu para pelajar itu. Okey, yang seterusnya adalah ini yang paling penting ya saya ingin sentuh iaitu melibatkan urus dengan ibu bapa pembelajaran anak-anak bukan 100% kita tentukan pada guru sahaja. Okey. Sebagai seorang ibu bapa, kita perlu uh, memainkan peranan juga. So, sebagai guru, kita akan kita boleh melaporkan perkembangan berkala untuk menjadi rujukan kepada ibu bapa itu sendiri. Seterusnya, jika ada apa uh, masalah yang berlaku kepada para pelajar itu, mungkin masalah emosi ataupun ber, apakah perkara yang mengganggu sahaja-sahaja subjek -subjek, terutama sahaja-sahaja subjek -subjek itu sendiri, kita boleh buat pembicaraan melalui telefon ataupun surat yang kemungkinan mungkin, mungkin boleh kita macam berbincang, mungkin uh, Assalamualaikum Puan, uh, boleh tak saya nak jumpa Puan, kita nak berbincang masalah ini. Sebab sekarang ini, masalahnya adalah ibu bapa itu sendiri meletakkan seratus-peratus uh, hal-hal sekolah pada guru. Sepatutnya ini tidak, tidak wajar kerana di rumah juga adalah lebih banyak masa berbanding di sekolah. So, sebagai guru, kita mempunyai hubungan yang baik untuk uh, menjalinkan ataupun menggalakkan ibu bapa berinteraksi dengan uh, dengan guru untuk mengetahui potensi sebagai seorang murid itu dalam bidang sains untuk mengelakkan kemurungan yang sering berlaku. Okey, itu sahaja untuk penerang guru. Terima kasih. Uh, boleh besarkan sikit tak? Okay, terima kasih saudara. Okay. Jadi saya akan meneruskan pembentangan kita dengan hasil daripada tindakan guru dan perubahan dalam prestasi pelajar. Okey, jadi apa yang kita dapat lihat seperti tadi, saudara Luma, saudara Ari sudah memberitahu tentang peranan guru dan juga kita boleh kata apa punca-punca di sebalik kemerosotan dalam prestasi pelajar ini. Jadi, hasil daripada tindakan guru dan perubahan dalam prestasi pelajar ia akan mempengaruhi kerana ia akan mempengaruhi dari segi dari sudut kemajuan akademik. Jadi maka subjek sains akan mula naik. Misalnya peningkatan skor kuis atau daripada kuis kecil dan peningkatan ujian bulanan. So dalam kajian ini, dalam kajian kes ini grade D berubah menjadi grade C. Seterusnya ialah uh, berkenaan dengan motivasi dan sikap positif. Jadi hasil daripada tindakan guru dan perubahan prestasi pelajar ini akan menyebabkan pelajar sendiri akan menunjukkan minat bertanya soalan dan menyertai aktiviti berkumpulan. Jadi uh, tingkah laku pelajar di kelas akan menjadi lebih aktif, di mana pelajar merasai kejayaan kecil seperti meneka jawapan yang betul selepas perbetulan dan akan menyebabkan keyakinan diri pelajar semakin meningkat. Sebagai contoh mungkin guru boleh buat perubahan hanya dengan seke sekecil kecil benda. Contoh kalau kita dapat jawab soalan, guru akan berikan hadiah, coklat ataupun sebagainya sebagai salah satu orang kata apa, uh, batu loncat ataupun sebagai satu uh, semangat untuk diorang sering bertanya dan menjawab soalan dalam kelas. Seterusnya ialah melibatkan dengan peningkatan interaksi dan sokongan. Jadi pelibatan ibu bapa sangat ibu bapa sangatlah penting kerana ia akan menyebabkan uh, pelibatan ibu bapa ni penting apabila terdapat uh, impak yang diberikan oleh guru yang jadi sebagai satu pihak yang membuat perubahan dalam proses pelajar ini. Jadi hasilnya pelibatan ibu bapa akan bertambah baik di mana ibu bapa turut membantu latihan di rumah atau menghadiri mesyuarat guru. Jadi komunikasi antara guru dan murid ini akan menjadi semakin terbuka Di mana pelajar akan lebih terbiasa meluahkan kebimbangan jika menghadapi satu kesukaran Kemudian berkaitan dengan penyelesaian masalah Jadi jurang pemahaman pelajar dapat diatasi dengan bantuan guru justru mengurangkan jumlah murid yang sentiasa bergelut mendapat grade yang rendah Sebagai ilustrasi Data analisis SPM menunjukkan negara kini negara kita iaitu Malaysia masih mempunyai uh, 70% calon yang mendapat grade rendah which is uh, grade C D E G di mana uh, langkah guru peringkat sekolah adalah penting untuk menekan statistik ini ke arah yang lebih positif. Kemudian ke bawah sikit. Okey baik. Uh, kesimpulan dan cadangan. Okey uh, kesimpulannya ialah uh, guru perlu berperanan sebagai perlu berperanan sebagai uh, Uh, idola ataupun sosok yang proaktif dalam mengenali masalah pembelajaran jadi uh, intervensi, intervensi akademik bersama sokongan emosi secara bersungguh-sungguh boleh mengubah corak pencapaian pelajar bermasalah bagi memastikan jurang pencapaian antara pelajar cemerlang dan lemah tidak terus melebar jadi tindakan segera di peringkat akar umbi uh, which is antara guru dan murid serta ibu bapa secara holistik wajib diambil bagi meningkatkan minat dan prestasi subjek sains dalam kalangan pelajar sekolah menengah jadi antara cadangan yang boleh dikemukakan ialah Kementerian Pendidikan KPM perlu menyokong usaha guru melalui penyediaan latihan pedagogi terkini seperti contoh kursus STEM Pro atau STEM Mentor Menti. Kemudian kemas kini kurikulum sains juga perlu dilakukan agar penekanan kefahaman konsep dan aplikasi realiti. Kemudian adaptasi best practices negara lain seperti pendidikan STEM berasaskan projek di Korea Selatan dan kurikulum STEM Finland mengikuti keperluan tempatan. Dan akhir sekali ialah pelaksanaan modul pengukuhan asas sains dan proses pendedahan kerjaya STEM seperti lawatan makmal, ceramah saintis disarankan, disarankan agar dapat meningkatkan motivasi pelajar. Jadi uh, saya akhiri uh, pembentangan tentang tajuk kami pada hari ini. Sekian terima kasih.